Okay, selamat malam guys. Kita continue. Sorry, maaf tadi sebab abang menyediakan bahan-bahan dia. Okay, mostly sekarang ni ayam yang kita dah letak ladi hitam. Kita dah gaulkan dengan ladi hitam, kita dah gaul dengan garam. Sekarang ni kita akan masukkan 2 biji bawang putih ke dalam ayam ni. And then kita letak minyak. Abang biasa pakai okey. Abang pakai ini baulah sihat kan, baulah diet. Allegro extra virgin. Okay, kita letakkan. Okey. Okey. Cukup. Lepas tu kita gaulkan bersama bawang putih ni tadi. Okay. Alright. Oh, ini memang sedap bosku. Okay, kita gaulkan dengan minyak oil Allegro dan bawang putih. Okay. Cukup. Okay, sekarang ni kita perah bagi dia rasa masam-masam sikit. Kita perah dengan limau lah. Okay, kita limau. Tapi biji dia kalau jatuh tu buang Okay, dan biji dia kita keluarkan biji dia. Sorry lah, biasalah orang lelaki masak kan. Jadi nampak agak kelang kabut sikit lah. Tak adalah kelang kabut sebab abang punya video ni nak mengajar ni bukannya terlalu proper pun. Just masak-masak bodoh je ni. Okay, tapi ni ayam grill paling simple lah. Tapi ala-ala diet lah kan. Sebab kita guna minyak ni. Kita ada limau, kita ada garam pun tak banyak. Kita banyak kurangkan benda-benda yang kolesterol lah. Okay, ini kicap manis yang kita campur dengan madu ni madu dia. Okay, kicap manis ni kita campur dengan madu. Ni daripada Arab. Okay, kicap manis ni nanti ayam ni abang akan masak. Okay, abang akan masak. Lepas tu abang akan sapukan dengan kicap ni pada ayam tadi. Okay, sekarang ni kita dah gaul. Okay, rasa-rasa dah okay dah ni. Alright. Okay, kita tutup balik. Alright, sekarang ni kita buka lampu. Mostly kita kena basuh tangan dulu supaya sentiasa bersih. Okay, kita ambil ayam tadi. Kita keluarkan dulu bawang putih tadi. Sebab kita takkan masak dengan bawang putih ni. Sebab kita buat ayam grill. Kita keluarkan. Okay, check dulu. Tengok ada bawang putih. Okay. Okay, kita ambil ayam ni. Okay, kita ambil ayam ni, kita letak sini. Ni kuali dia lah, kuali berjasa kita panggil. Alright. Kita ambil juga kicap tadi yang kita nak sapu pada ayam. Okay, kicap ni memang okey. Kicap mana betul dia ada madu. Madu tu penting lah untuk kita sihat lah. Untuk kita jaga badan kita waktu-waktu PKP ni kan. Okay, mostly semua dah settle. Sekarang ni kita beralih untuk panaskan kuali. Okay, totally kita guna minyak. Lepas sekejap, kita pakai minyak ni juga. Okay, kita pakai minyak ni juga. Abang memang tak pakai minyak lain lah. Setakat ni alhamdulillah lah kan. Umur dah 38, 39 ni. Kolesterol semua masih okey, gula masih okey. Okey, kita hidupkan api. Api jangan tinggi sangat. Sedar-sederhana. Okey, kita tuang minyak.
Okay, minyak tak terlalu banyak. Dan kita ratakan dia. Alright. Sekejap tak cukup. Alright. Bagi panas dulu. Alright, abang tengah cari abang punya senduk. Mana senduk masak abang? Okay, kita basuh dulu. Bersih. Orang lelaki kalau masak begini lah. Semua tak prepare. Okay, kita kecilkan sikit api. Okay, dan kita masukkan ayam. Okay. Kuatkan api sikit. Okay, nice. Kita biarkan dia. Okay. Ini antara masakan yang abang expert lah, katalah, tak ada expert tapi dia pun masakan cincai lah. Ni dipanggil ayam grill ala-ala diet, simple. Dia tak banyak kerja. Dia punya bahan-bahan nak disediakan pun tak banyak. Okay. Bagi dia masak betul-betul. Kita tegakkan ayam ni supaya semua bahagian kena. Selalu dia orang pakai dada ayam, tapi abang pakai slide ni. Tapi tak apalah, sama je. Okay, bagi balance. Alright, biarkan dia. Nanti kita akan sambung semula.